Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda bagaimanakah cara kita melakukan pokok berkertas hasil dongkelan. Apakah yang kita harus lakukan sebelum kita menanam pokok berkertas hasil dongkelan ataupun galian. Baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah perkara yang kita perlu lakukan, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Oke, jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya. Seperti biasa teman-teman, untuk perkongsian pada kali ini saya masih kongsikan lagi khas berkaitan pokok bunga kertas ataupun bougainvillea khas untuk Anda yang meminati pokok bunga kertas. Untuk perkongsian pada kali ini teman-teman ya, saya akan kongsikan kepada Anda apakah yang Anda perlu lakukan sebelum Anda menanam pokok bunga kertas hasil daripada dongkelan ataupun galian. Sudah pasti Anda terfikir ataupun tertanya-tanya ya, apakah yang harus kita lakukan sebelum kita menanam pokok bunga kertas ataupun pokok bougainvillea hasil daripada galian ataupun dongkelan. Sudah pasti Anda ingin mengetahui ya. Okey, baiklah teman-teman, sebelum itu ya teman-teman, pastikan Anda jangan ke mana-mana ya. Pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Okey, insya-Allah Anda akan mendapat cara-cara yang patut, yang betul yang Anda harus lakukan apabila Anda ingin menanam pokok bunga kertas hasil dongkelan ataupun galian Anda. Okey, yang pertama sekali ya teman-teman, apa yang Anda harus lakukan ialah pastikan Anda menyediakan ataupun sudah plan ya, bagaimanakah bentuk ataupun gaya yang Anda akan buat kepada pokok bunga kertas Anda itu tadi. Sudah pastinya teman-teman, pokok hasil dongkelan itu kebiasaannya teman tidak mempunyai daun ya, hanya tinggal cabang-cabang saja dan pakar dan juga akar. Okey, di sini apa yang Anda boleh buat ya teman-teman ya. Langkah pertama sekali ialah Anda sediakan plan ataupun modal bentuk gaya ya yang Anda ingin kehendaki kepada pokok bunga kertas Anda itu tadi. Okey, di mana di sini maksudnya ya teman-teman, Anda lakukan pemotongan cabang-cabang. Okey, Anda melakukan pruning cabang-cabang. Okey, untuk pemotongan cabang-cabang ini teman-teman ya, apa yang Anda perlu lakukan ialah Anda yang pertama sekali Anda potong ataupun Anda buang cabang-cabang yang sudah mungkin ada yang sudah mati, ada yang sudah buruk dan cabang-cabang yang Anda tidak inginkan. Boleh dikatakan cabang-cabang yang tidak sesuai untuk mengikut gerak gaya yang Anda ingin buat. Lepas tu teman-teman, yang kedua Anda potong mengikut bentuk yang Anda kehendaki. Ya, untuk bentuk ini teman-teman, ini tergantung bagaimana keadaan semula jadi pokok bunga kertas tersebut. Tetapi asas ataupun dasar utama ialah gayanya mestilah berbentuk piramid segitiga. Untuk bentuk ini ya teman-teman, sama ada segitiga di tengah-tengah, segitiga sebelah kanan kiri ataupun segitiga tepi sebelah kiri. Ini adalah tergantung kepada keadaan semula jadi pokok yang Anda gali ataupun dongkel itu. Itu yang pertama yang Anda perlu lakukan sebelum Anda menanam pokok tersebut. Okey, yang kedua teman-teman ya. Yang kedua, Anda hendaklah mencuci ya teman. Anda mencuci sehingga sebersih-bersihnya pangkal, batang dan cabang hasil pokok bunga kertas hasil dongkelan ataupun galian itu tadi. Kenapa Anda perlu mencuci ya teman? Okey, kerana Anda perlu mencuci keseluruhan batang cabang pada pokok bunga kertas hasil dongkelan Anda itu adalah kerana ini adalah untuk membuang mungkin ada kulat-kulat yang tumbuh di sana ya, di pangkal-pangkal di batang-batang pokok tu ataupun di cabang ataupun hama-hama yang tumbuh di sana. Jika hama-hama ini ataupun kulat-kulat ini teman-teman Anda tidak cuci, Anda boleh cuci menggunakan sikat gigi ataupun sikat kain itu ya. Boleh juga. Sorry teman. Okey, sekiranya Anda tidak mencuci dan membuang kulat-kulat tersebut ataupun hama-hama tersebut teman, ini boleh mengakibatkan pokok bunga kertas Anda tadi mungkin tidak akan mendapat pencaharian cahaya matahari yang cukup kerana batang-batang, cabang-cabang tadi kulitnya terlindung oleh kulat-kulat tadi. Itu kenapa Anda perlu mencuci kulat-kulat dan juga hama-hama yang ada pada batang dan juga cabang pokok bunga kertas itu tadi. Okey teman-teman, apabila Anda sudah cuci ya sehingga bersih-bersihnya,
barulah ini memudahkan kulit daripada pokok bunga kertas tadi mendapat cahaya matahari yang cukup dan ingin sangat membantu untuk prosesnya keluarnya tumbuh-tumbuh tunas-tunas baru nanti dan akan menjadi pucuk-pucuk baru dan ranting baru dan di sini akan mengeluarkan daun-daun baru dan insya-Allah di sini juga akan nanti mengeluarkan bunga-bunga baru. Itu adalah mengapa Anda perlu melakukan penyucian atau mencuci setiap bahagian pokok bunga kertas yang Anda telah dongkel tadi dan Anda yang telah buat gerak dasar tadi ataupun gerak asas teman, itu adalah perkara yang kedua Anda perlu lakukan. Okey teman-teman, setelah selesai Anda lakukan kedua-dua perkara itu tadi dan perkara yang ketiga, apa yang Anda perlu lakukan adalah teman, pastikan Anda menanam. Okey, menanam. Okey, Anda menanam. Okey, sebelum Anda menanam teman-teman, pastikan langkah pertama sudah betul-betul Anda lakukan. Lepas itu langkah kedua Anda telah betul-betul lakukan. Pastikan pokok bunga kertas itu terutama tadi teman-teman bahagian batang, cabang dan juga dahan itu teman atau rantingnya berada dalam keadaan sebersih-bersihnya daripada kulat dan juga hama tadi. Itu Anda kena pastikan betul-betul sudah Anda lakukan. Okey, sekarang masa untuk menanam. Okey, yang ketiga, di mana sebelum Anda menanam, langkah yang ketiga ataupun perkara yang ketiga Anda perlu lakukan ialah pastikan Anda menyediakan pertama sekali pot ataupun pasu ya. Ini bergantung kepada berapa saiz pokok bunga kertas ataupun bougainville yang ada lakukan dongkelan atau penggalian tadi. Sekiranya pokok bunga kertas itu besar-besar, Anda mestilah menyediakan pot ataupun pasu yang besar. Sekiranya bersih kecil, Anda gunakan pot ataupun pasu yang agak kecil sedikit. Tapi jangan terlalu kecil lah, kerana Anda memerlukan media tanam yang banyak dan cukup banyak untuk menanam hasil dongkelan Anda itu. Okey, apabila Anda sudah menyediakan pot, ingat teman-teman, pastikan pot yang Anda gunakan itu tidak kira teman-teman sama ada pot itu pot jenis plastik ataupun pot jenis batu. Pastikan pot tersebut mempunyai lubang yang banyak dan besar. Ini adalah untuk membantu pengaliran air di dalam pot Anda, di dalam media tanam Anda. Kerana ingat ya teman, pokok bunga kertas adalah jenis pokok bunga yang tidak suka dalam keadaan media yang terlalu basah. Ini boleh menyebabkan akar pokok Anda akan menjadi busuk dan menyebabkan pokok bunga kertas Anda akan mati. Okey, itu yang pertama, pot. Okey, kemudian teman-teman, yang kedua ialah pastikan Anda menggunakan media tanam yang sangat sesuai, yang subur. Ingat teman-teman, pokok bunga kertas adalah juga merupakan salah satu jenis pokok bunga yang sangat-sangat sensitif berkaitan dengan media tanam. Jadi pastikan Anda menggunakan media tanam yang subur dan sesuai. Okey, ingat teman-teman, untuk pokok bunga kertas Anda mesti menggunakan bahan media tanam mempunyai dua ciri berikut. Yang pertama poros dan juga yang kedua gembur. Kenapa poros? Kerana ini adalah untuk membantu mempercepatkan pengaliran air sewaktu Anda menyiram air ke dalam media tanam Anda di dalam pot ataupun pasu yang Anda tanam pokok bunga kertas hasil dongkelan ataupun galian tadi. Itu yang pertama. Dan yang kedua, kenapa perlu gembur? Okey, bahan media tanam yang Anda gunakan untuk menanam pokok bunga kertas sama ada hasil dongkelan ataupun apa saja teman, pastikan Anda mempunyai media tanam yang bercirikan sifatnya gembur. Kenapa gembur teman? Okey, yang pertama, gembur adalah bertujuan untuk menyediakan oksigen yang cukup untuk membantu pokok bunga kertas Anda tumbuh akar-akar yang baru. Kerana dengan cukupnya oksigen di dalam media tanam yang Anda gunakan, pokok bunga kertas Anda akan mudah tumbuh akar-akar baru. Dan apabila pokok bunga kertas Anda mudah untuk tumbuh akar-akar yang baru, ini membantu dan sangat membantu pokok bunga kertas Anda yang Anda tanam hasil daripada dongkelan ataupun galian tadi menjadi cepat subur dan cepat mengeluarkan tunas-tunas baru, pucuk-pucuk baru, ranting-ranting baru, daun-daun baru dan kemudiannya akan mengeluarkan bunga-bunga baru dan yang sangat rimbun. Itu adalah mengapa perlunya Anda menggunakan tanah yang bersifat gembur. Okey, yang ketiga, apakah kelebihan apabila Anda menggunakan tanah yang gembur? Okey, tanah yang gembur ini teman-teman, apabila Anda menggunakan tanah yang gembur macam ini boleh membantu
mengekalkan media tanam yang anda gunakan untuk menanam pokok bunga bonsai. Pokok bunga kertas anda tadi sentiasa berada dalam keadaan gembur, tidak mengeras ataupun tidak melekat. Sekiranya media tanam anda sentiasa berada dalam keadaan gembur, teman, jadi anda sangat mudah untuk anda membantu memproses mempercepatkan pertumbuhan akar-akar baru dan penyuburan pokok bunga kertas anda, kerana apabila anda menyiram air lancar keluar melalui media tanam dan oksigen memang sentiasa tersedia banyak dalam tanah media tanam itu, dan memudahkan mengelakkan akar daripada pokok bunga kertas anda menjadi busuk dan mengelakkan pokok bunga kertas anda menjadi mati. Itu ciri yang sangat penting untuk anda memilih bahan untuk anda jadikan media tanam untuk anda menanam pokok bunga kertas anda hasil daripada dagelan. Okey, lepas tu teman-teman, sekarang ialah anda pastikan memilih bahan media tanam yang sesuai. Okey, bagaimana pula yang dikatakan bahan media tanam yang sesuai? Okey, baiklah teman-teman ya. Untuk pokok bunga kertas, kebiasaannya pokok bunga kertas ini jenis yang memerlukan jenis media tanam, bahan media tanam yang poros ataupun gembur. Ini terdiri daripada seperti pasir kasar, pasir malang dan juga mungkin sekam padi. Okey, untuk bahagian ini anda boleh gunakan apa-apa jenis bahan yang anda mudah dapatkan. Okey, contohnya mungkin anda mudah mendapatkan pasir malang. Anda boleh menggunakan pasir malang ataupun anda boleh mudah mendapatkan pasir kasar. Dan juga boleh menggunakan pasir kasar sama ada pasir sungai ataupun pasir untuk kita membina menggunakan. Anda boleh. Lepas tu bahan yang kedua adalah ada menggunakan kompos ya, kompos. Pastikan kompos itu sama ada kompos organik ataupun kompos yang anda beli daripada kedai menjual bahan-bahan tanaman. Okey, lepas tu teman, apa yang juga anda perlukan? Anda perlukan tanah subur. Ini adalah beberapa media tanam ataupun bahan-bahan yang sangat sesuai anda gunakan untuk jadikan sebagai media tanam untuk anda menanam pokok bunga kertas hasil dagelan ataupun kalian ini. Anda juga boleh menggunakan serpihan batu bata sebagai ganti alternatif anda untuk digantikan sebagai pasir malang ataupun sekam padi tadi. Okey, ini adalah beberapa bahan yang anda boleh jadikan sebagai media tanam untuk anda menanam hasil dagelan pokok bunga kertas anda. Okey, baiklah teman-teman ya. Saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini. Mudah-mudahan manfaat ya. Okey, baiklah teman-teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk anda semua, sila klik tombol subscribe dan tombol loceng supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, iaitu channel Nazir Abdullah, di mana channel ini membincangkan berkaitan alam pembonsaian, dan pokok bunga kertas juga merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai dan seterusnya sebuah bonsai yang cantik, menarik dan indah dan bernilai tinggi. Okey, baiklah teman-teman, bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe, silalah subscribe ya teman-teman, kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan dapat manfaatnya nanti. Yang penting ikhlas tahu. Okey, sekiranya anda mempunyai cadangan ataupun pertanyaan ya teman-teman, sila tulis di ruang komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Dan terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada semua di atas sokongan anda berikan kepada saya selama ini ya teman-teman. Selama saya berkongsi ilmu yang kepada anda berkaitan alam pembonsaian. Anda sangat istimewa bagi saya. Okey, baiklah teman-teman ya. Bagi anda yang ingin bergabung, insyaAllah silakan saja teman. Kita sama-sama bergabung. InsyaAllah kita juga berkongsi ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita akan menjadi rakan kongsi yang berjaya di suatu masa nanti di alam pembonsaian, insyaAllah. Okey, baiklah teman-teman. Saya rasa cukup sampai setakat ini untuk perkongsian saya pada kali ini. Moga-moga bermanfaat ya bagi anda, terutamanya anda seorang peminat pokok bunga kertas. Okey. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Salam satu bis, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye-bye.